Tindakan undang-undang terhadap Sanusi Mohd Noor tidak akan selesai menerusi permohonan maaf kepada Sultan Selangor susulan kenyataannya yang didakwa mempelekehkan baginda berhubung pemilihan Menteri Besar, kata Menteri di Jabatan Perdana Menteri Azalina Osman Said. Beliau berkata permohonan maaf bukan pembelaan dari segi undang-undang dalam perundangan jenayah. Menurutnya, kerajaan menjamin kebebasan bersuara di bawah Perkara 10-1-A Perlembagaan Persekutuan bagaimanapun ia tertakluk kepada Perkara 10-2 bagi memastikan ketenteraman dan keamanan terjamin. Namun begitu, tegasnya seseorang ahli politik harus sedar bahawa pertuturannya boleh mempengaruhi orang ramai pada musim pilihan raya.